Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Hari ini kita bertemu kembali untuk sama-sama untuk kita live. Okay. Sebelum kita nak tanya, apa ni suara kita dengar ke? Boleh minta kalau dengar mungkin boleh komen dengar. Sebab kita takut suara kita tidak dengar. Hari ni Akila Iman Ghazali tak ada. So mungkin next boleh kalau dengar boleh komen dengar. Saya bukan moderator hari ni. Okay. Kepada yang baru join, kita ucapkan selamat datang. Tapi sekali lagi kalau kita just nak check suara dulu. Kalau dengar mungkin boleh tolong komen dengar lah. Anyway, okay. Dan kita ucapkan terima kasih kepada penyeredup untuk menjemput saya hari ini untuk hosting kita punya talk yang bertajuk Pasangan Ayam dan Itik. Okay, anyway, okay. So dan malam ni kita bersama dengan dua panel yang orang kata agak berbisa lah. Anyway, okay. Okay. Saya perkenalkan, di sebelah kanan saya adalah Kuliah Iman yang merupakan clinical psychologist lah, anyway. Dan di sebelah kiri saya adalah Syari yang merupakan counsellor, anyway. Okay. So ini adalah rentetan untuk perkongsian kita dalam Umbrella Talk, di mana kita mengupaskan isu-isu yang berkaitan dengan marital lah, dengan perkahwinan, anyway. Okay. Dan topik malam ni agak sensasi juga sebenarnya kan. Okay, di mana pasangan Ayam dan Itik. Okay. Pasangan Ayam dan Itik, di mana apa yang kita nak borak malam ni adalah mengenai komunikasi. Communication, anyway. Okay. So sebagai nak warm up dulu, okay, kita nak tengok sebagai warm up kita nak tengok pandangan ahli panel. Biasa dalam berkomunikasi ni, kebiasaannya lah kalau kita jumpa klien ke ataupun secara umum lah, kadang-kadang orang akan komplain yang kita dah berborak, saya dah bagi tahu, saya dah ni, apa lagi yang saya tak bagi tahu, saya dah bagi tahu, tapi kadang-kadang komunikasi tu still breakdown. Anyway, mungkin Ayie boleh bagi sedikit pandangan secara umum lah. Anyway, sebenarnya bagaimana untuk kita definasi komunikasi itu berlaku ataupun tidak? Anyway, mungkin kita start dengan Ayie, Syari dulu. Terus ni. Terus. Okay, Nasrun. Communication is a big topic lah sebenarnya kan, untuk kita bercakap. Dan definisi itu sendiri, komunikasi ni sangat luas. It depends on the context. Tapi untuk hari ni kita nak fokus kepada konteks pasangan, kan? Betul. Konteks pasangan kan hari ni. Jadi secara umumnya komunikasi ni dia ada dua jenis. Yang pertama adalah positive interaction, dan yang kedua adalah negative interaction. So that bila kita melihat kepada komunikasi, apa yang terutama dalam konteks pasangan, kita nak capai satu tahap positive interaction, di mana bila kita berkomunikasi, dua-dua orang ni boleh terima apa yang kita cakap, apa yang dia boleh faham lah. Bila you cakap something, okay, I faham, and then you cakap something, I faham. Yang tu adalah goals of the communication dalam konteks pasangan tu sendiri. Jadi itulah. Dan apa yang kita nak avoid komunikasi ni adalah kita avoid negative interaction, yang mana boleh mengakibatkan konflik, mengakibatkan perkara-perkara yang tidak menyeronokkan berlaku dalam dalam perhubungan itu sendirilah. Yang tu general. So that bermaksud komunikasi ni ada dua. Yang pertama adalah sama ada kita mendapat satu interaksi yang positif ataupun interaksi yang negatif. Itulah secara umumnya. Mungkin Iman nak tambah. Okay.
saya nak tambah sikit lah kot kan. Of course dia ada positif dan negatif kan. Positif tu adalah kita nak tengok outcome yang kita nak kan. Kalau kita cakap tu kita ada expectation kita little bit, lepas tu ada outcome dia kan. Kalau saya suka mudah dia adalah dia ada beza communication dengan talking. Kan? Kalau talking ni you boleh cakap dengan dinding. You cakap je lah, cakap je. So communication it requires talking and also listening. So macam bila dia kena ada dua benda ni. You tak boleh cakap sahaja, orang the other parties tak boleh mendengar sahaja. It's like lecture lah, nagging lah, bebel lah kan. So itu yang macam kalau tadi Nasrun cakap, saya dah cakap dah bla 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 macam tu kan. Dia takkanlah tak dengar, takkanlah tak dapat lagi kan. So mungkin you're not communicating tapi you're just talking, nagging. Macam tu. Dan it's quite common untuk perempuan lah kot. Kan? Ayam Itik perempuan lah kot selalunya rasa the frustration tu. Betul tak kawan-kawan wanita? Alright. Kalau saya kat sini memang betul kawan-kawan wanita aje. Okay, teruskan. Okay. Satu ulasan yang agak bagus di mana bila kita bercakap komunikasi ni adalah terutama dalam pasangan, kita nak tengok ada sistem dua hala tu. Ini kan. Betul, kadang-kadang komunikasi tu boleh berlaku satu hala. Tapi itu menyebabkan I dah cakap tapi orang tak dengar. Okay, so satu kita nak tengok ada dua hala tu. Dan macam apa tu Syahri dan Iman cakap tadi, dia kena ada positive interaction tu, baru ada penerimaan tu kan. Anyway, okay. So macam Iman cakap tadi tu, macam Iman akan backup kawan-kawan wanita tu. Ini antara soalan yang kita nak tanya Iman lah. Anyway, okay. Bila kita bercakap tentang komunikasi ni, mungkin Iman mungkin boleh ceritakan sikit what is actually common mistake yang happen dalam berkomunikasi. Kita macam nak berborak, macam like kita nak bagi tahu macam ini kan. Contohlah macam isteri nak sampaikan, abang nanti tolong jemur baju kan. Tapi kebanyakan banyak sangat miscommunication happen. Comedy apa common mistake yang berlaku? Saya nak cakap tentang perkahwinan punya communication tu sikit-sikit lah ya, sebab kita pun tak ada experience sangat, tapi kita boleh tengok kan based on cases apa semua tu. When it comes to communication, benda yang kalau kita tentang kalau kita look back last episode Umbrella Talk kan, saya dengan Puan Sofia ada cerita tentang expectation. Alright, so macam the expectation tu, where sometimes bila expectation tu kita tak match expectation antara husband and wife, this is where kita tak tahu nak handle the expectation, kita tak bercakap to menyuarakan apa yang kita expect from husband. Husband pun sama, bukan tak try, sama-sama lah kan. It's adjusting punya period kan. Alright, so what happen is that bila expectation tu tak match, kita susah nak communicate. And then bagi pihak perempuan lah, saya rasa of course lah, saya tahu bila perempuan ni dia expect lelaki tu faham. Contohnya kan, kadang-kadang ada je isteri dia tak cakap pun, tolong jemur kain, dia dah basuh baju, dia dah letak dah dekat ampayan, faham lah. Betul tak? Macam dia nampak kat ampayan tu, takkanlah baju tu nak melompat atas ampayan tu sendiri kan. Tapi this is the thing, even my words tu, macam takkanlah baju tu nak melompat. This is actually very like a negative connotation. Alright, so macam kita parley kan, guna parlian, guna sarcasm. So benda tu sometimes can be condescending. Kadang husbands tak suka kan. You boleh cakap nicely sebenarnya. Alright, tapi when it comes to the things lah. So I know wife bila dia baru masuk dalam perkahwinan tu, dia ada certain expectation yang husband ni dah kena tahu how to deal with work, housework apa semua kan. So itu satu in terms of what wife could have done better lah. Alright, in terms of communicating. Tapi kalau husbands pula, untuk lelaki pula, in terms of communicating ni, sometimes diorang pun tak suarakan apa yang dia tak suka kan. Contohnya bila kita baru kahwin, of course ada benda nak adjust tu. And then husbands pun sometimes bila dia cakap, tak apalah isteri aku macam tu, tak apalah kita pendam je lah dulu kan, kita tak apalah nanti dia belajar sendiri, tak apalah isteri, sayang isteri punya pasal kan. So kita pun tak suarakan, okay this is something that you could have done better ke, benda-benda macam tu lah. I think benda tu is quite common. Alright, husbands would usually akan pendam
Pendam juga. Sama juga ada isteri yang suka pendam dan ada isteri suka sarcasm tu juga. Sama juga dengan husband pun sometimes ada sarcasm tu lah. Alright, I think that's from my point of view lah. Mungkin Encik Syahri Syahri boleh nak tu? Okay. Something yang saya boleh concludekan macam Iman kongsikan tadi tu adalah satu, expectation wife tu dia macam bagi apa orang kata macam bagi signal-signal macam tu. Yang kedua adalah di mana kalau dari sudut lelaki pula bagi Iman adalah mungkin susah untuk lelaki tu express pula anyway kan. Okay. Tapi di mana biasa dalam komunikasi ni antara komen yang diberikan juga adalah untuk kaum lelaki adalah ability to read the room, untuk kita nak teka get the cue. Sometimes biasa wife akan complain that macam takkan saya kena bagi tahu satu-satu. Macam like, kalau satu-satu penatlah something macam tu kan. Anyway like mungkin like Ayie pun boleh apa tu adds on juga satu, what is actually common mistake dalam komunikasi husband and wife, dan mungkin boleh komen juga ada the skill of read the room tu. Okay Nasrun, apa ni dalam kita berkomunikasi ni kan, sebenarnya komunikasi ni dia ada dua jenis tau. Selain daripada goals kita adalah nak capai positive interaction kan, goals kita. Tapi untuk capai positif punya interaction ni, kita kena melihat kepada dua jenis komunikasi. Yang pertama adalah verbal communication dan yang kedua adalah non-verbal communication. So apa yang Nasrun sebut just now, apa ni, read the vibe lah, the environment tu kan, the cue tu adalah yang tu termasuk dalam non-verbal communication. So that non-verbal communication pula dia ada dua jenis. Yang pertama adalah positive punya cues and negative punya cues. So that yang ni kebanyakan orang dia tak biasa dengan memahami non-verbal communication. Sebagai contoh kan, isteri kata dia kata okay, saya baju dia ada dua jenis baju kan. Dia dah tahu dah yang mana dia nak decide-nya. And then dia dah tahu dah yang mana dia nak decide-nya dah. Lepas tu dia tanya kita je, okay abang, contoh abang nak pakai yang mana ya? Yang ni ke yang ni kan? Okay, yang ni memerlukan perhatian yang lebih daripada suami tu. Sebenarnya based on his experience, apakah non-verbal communication yang cuba disampaikan oleh pihak perempuan tu sendirilah. Benda ni sering berlaku lah dalam rumah tangga yang terutama dalam making decision tu sendiri. Sebenarnya perempuan dia dah tahu apa yang dia nak. Cumanya nak support, reassurance, nak macam tu kan. Tapi dia tak bagi tahu secara verbal tau. Benda ni berlaku secara non-verbal. So bila berlakunya secara non-verbal, ia memerlukan satu observe. Husband ni dia kena observe juga. Not just husband, tapi wife juga perlu observe tingkah laku individu tersebut. So that bila throughout the experience you dah observe, yang tu lah, bila dah banyak observe ni, biasanya you dapat lah catch the hint tu. Dia tak bagi secara verbal, dia bagi secara non-verbal. So tak ada cara lain, memang you kena based on experience, keeps observing your partner, and then from the experience tu lah you tahu macam mana nak macam tackle the non-verbal punya communication tu. Yang tu yang akan membantu lah untuk mempunyai satu communication yang lancar lah sebenarnya. If I can add kan, non-verbal kena observing, dan lelaki kadang-kadang dia susah sikit nak observe tu. Betul tak? Kan? So macam bila lelaki ni kadang-kadang dia macam dia tengok benda yang surface ataupun overall, secara overall kan. Contohnya macam tadi Ayie bagi contoh baju tu kan, sebenarnya perempuan tu dia ada tengok yang ni ke yang ni, yang ni tu dia dah yang ni, so yang ni ke yang ni. So macam benda tu kita kena tengok macam okay dia macam ni, yang mana satu. Kadang-kadang intonation tu pun macam yang ni tapi lelaki sometimes dia tak observe, dia akan tengok benda tu as overall. So dia tanya aku mana satu je baju, aku rasa yang ni lah macam tu, right? So sometimes that can be an issue jugalah. Which is like di mana dalam tu apa yang kita nak tengok adalah able to untuk to see the pattern kan.
Sebab dia susah untuk kita nak tentukan macam okay, kalau dengan perempuan kena buat ni je. Tak, because like dia ada karakter masing-masing. Macam kita tak boleh nak cakap A ni macam ni, B ni pun sama. Tak boleh. So dekat situ apa yang kita kena belajar adalah to read the pattern. Kita observe betul-betul dan baru kita boleh dapat teka. Dan untuk read the cue tu lah kan, anyway. Tapi kan macam bila dari sudut okay, yes, untuk lelaki kita kena be more observant in a way kan. Tapi ada juga lelaki akan persoalkan kenapa like why perempuan cannot make it simple. Dan macam kalau you dah tahu you nak pakai, abang yang ni cantik kan, like instead of I need to make a choice, why untuk kita tak boleh nak make it simplify. Mungkin Iman boleh komen dari situ. Saya rasa kena attack hari ni ya. Okay, senang je. Sebab itulah beza lelaki dengan perempuan. Kan? Sebab tu beza lelaki dengan perempuan. So macam kalau simple dengan simple, lelaki, that's where you get with your friendship punya group tu. You know, your brotherhood. Simple je way kau nak lepak on the way. Makan kan? Makan, duduk ramai main game pun boleh je. Boleh settle kan, tak payah nak kena buat other plan ke, benda-benda macam tu tak perlu. Tapi when it comes to woman, dia akan complicated sikit, because I think that's the beauty of being a woman lah, right? You can be complicated, right? And that is something yang macam not bukan something yang negative, alright? So macam like it's not that hard to see, you know. Like, it's not that hard to observe. Is that mean that we need to maintain the complication tu ke, ataupun we can make it simplify? Macam tu. I think that's some a conversation you can discuss with your wife lah, Encik Nasrun. InsyaAllah InsyaAllah nanti Encik Nasrun once dah berkahwin boleh discuss lah dengan wife. InsyaAllah. Mungkin macam kurang sikit complication, macam complicated awak tu, awak nak apa sekarang? Tapi this is something yang macam untuk a woman to understand kan. Bila when you go into the marriage tu, you kena tahu your husband jenis macam mana. Kan? Kalau your husband jenis dia memanglah you dah tunjuk dah segala sign tu dah besar gajah dah kan. Dan yang ni ke yang ni? Yang ni ke yang ni? Dia still tak faham lagi. You say. Spell it out loud. Right? Spell it out loud. I nak pakai yang ni, I nak you pilih tapi I suka yang ni. So you rasa ni ke yang ni? I nak you pilih yang ni. Cakap macam tu. Spell it out loud. Because it's not anyone else pun, your husband. Betul tak? So macam you know, you have to understand your husband pattern tu supaya this is not untuk husband you menang lah, kita beralah, kita kena faham dia, bukan. Tapi it's for your own sake of marriage tu, supaya you tak to avoid frustration tu. Imagine kalau hari-hari you dah buat benda sama, setiap hari you stress kan. Frust tu je. Frust kan, kita nak kena hadap kan, benda yang sama ulang-ulang. Tak, I cakap bukan yang ni, I expect you buat yang ni kan. Takkan macam tu. Tapi instead of that, sama juga dengan contohnya remark yang kita nak tu kan. Contohnya I lawa tak hari ni kan, simple. So macam kadang husband lawa, kita tak nak, kita cakap I nak you respond dengan lebih lagi, more energy, you know, more power. Sabar Okay, itulah I think that's from my point of view. Okay. That's actually a good perkongsian di mana betul untuk ada dalam give and take. Satu adalah sometimes the complexity tu yang menghidupkan suasana tu kan. Macam like kalau everything just simple ni, dia macam suasana tu akan jadi lame. Kan dia macam like at least ada complexity, ada warna-warni dalam perhubungan tu. Baru kita akan nampak ada barulah nak fight together. Betul, kan. Tapi bila kita bercakap dalam fighting lah, ini kan dalam di mana ada communication breakdown ni, mungkin kita boleh tanya Ayie dulu anyway. Bagi orang tenang. Kita untuk orang tenang kan. Macam like sometimes ada orang cuba generalisekan dalam communication one of the reason untuk breakdown tu adalah because ego lelaki. Anyway, macam like kadang-kadang dah nampak dah macam salah macam tu, ataupun bila isteri mula tegur, dia macam kenapa you nak tegur macam tu kan. Anyway, like mungkin Ayie boleh kupaskan sikit like macam is that betul untuk lelaki terlalu ego untuk terima teguran ke?
menyebabkan breakdown the communication ke ataupun macam mana? Susah soalan. Tapi kita mengharapkan jawapan Ayie ni akan backup kita. Jangan membunuh tim kita ni. Dia sebenarnya macam ni. Dia apa ni, communication breakdown yang Nasrun maksudkan tu, yang saya faham adalah melibatkan defensiveness. Kan ego tu dia melibatkan defensiveness. Sebenarnya defensiveness ni bukan lelaki je ada sebenarnya. Perempuan pun sama je tinggi dia sebenarnya. Dia tak ada beza pun antara lelaki dan perempuan dari sudut defensiveness tu sendiri. So that bila adanya defensiveness, secara automatik communication breakdown akan berlaku. Yang tu yang pertama. Yang kedua, apakah yang menyebabkan berlakunya defensiveness tu? Banyak faktor lah, banyak sebenarnya. Antaranya adalah the way isteri tu bagi tahu. Contohnya ada unsur-unsur blaming. Bila ada unsur blaming, secara automatik defensiveness akan berlaku. Contoh blaming, kenapa you gini. Kenapa you tak buat ni. Kenapa you? Dia menggunakan lebih pada you statement lah. Maksudnya pointing mistake kan. Pointing you. You semua you. So that bila you ni secara automatik husband ni akan rasa tercabar lah. Not just husband. Kalau husband bercakap, contoh nak bercakap dengan wife kan, and then you ni tak kena, you sepatutnya buat macam ni kan. Bila adanya you kat situ, secara automatik dia jadi adanya defensiveness. Yelah, you attack. Defensiveness ni berlaku bila seseorang tu rasa macam dia di-attack, perceive as attack, macam tu. So that bila dia rasa dia kena attack by the partner, confirm lah I kena defense myself lah, because you all attack me already. So bila you attack me, I defense myself. So tak adalah alignment kat situ. Dia berlakunya macam communication breakdown kat situ. Cara dia itulah sebabnya adanya blaming, unsur-unsur blaming, dia jadilah defensif. So bila ada defensif, communication breakdown tu berlaku. So it's not just lelaki sajalah. Biasanya perempuan pun banyak juga defensiveness ni. Dan sudut ego tu, defensif ni, ego ni lebih kurang lah. Tak boleh nak kata lelaki saja. Sebenarnya perempuan pun ada juga. Dan sama je level dia antara lelaki dan perempuan. Ada sudut defensiveness tu tinggi juga. Sebab tu dua-dua tak nak mengaku salah lah. Kan? Macam tu. So itulah Iman, ada nak tambah? Ya, bagi Iman pula macam mana? Ada komen ke? I think betul lah bila kita cakap tentang ego kan. Lelaki ada ego dia, perempuan pun ada ego dia. Siapa yang manusia lah kan, setiap manusia mesti akan ada ego dia tu. Alright, so macam apa ni Ayie cakap, bila kita di attack, of course lah kita nak protect diri kita kan. Dan bila kita guna a lot of you macam ni, asyik I je yang buat kerja, you duduk aja kan. So macam bila kita guna you dengan I a lot in the in the communication yang you guna dalam your marriage, instead of kita guna us, kita kan. So macam instead of guna you, I tu, kita try to change guna us, kita. Macam mana kita nak manage ni macam mana kita nak improve benda ni So macam yang kita nak guna us tu is much more valuable. Macam dia punya weightage of problem solving tu meletakkan kepada kita sama-sama macam mana kita nak settlekan tu. Alright, tapi alright bila kita talk about marriage tu, whether we like it or not, dia akan ada hierarki tu. Betul tak? Lelaki akan dekat atas, bukan atas macam powerful ke apa, ketua keluarga. Alright, so benda tu is something yang very very important. Dan perempuan sometimes adalah orang yang homemaker, yang menyerikan rumah tu dan dipandu oleh suami tu. Alright, so bila kita kena understand that this is very important. Alright, this is very important. Dia tak macam kalau it's another way around ke, I'm not saying that it's wrong, tapi sometimes kat situ yang akan ada ego tu.
Alright, kat situ yang akan ada ego where lelaki akan rasa tercabar ke, alright, ataupun perempuan sendiri kan, perempuan akan rasa macam tercabar juga. Aku boleh je contohnya kan, asal apa-apa lelaki aku je nak kena buat kan, ataupun aku pun boleh juga. Ataupun when it comes to orang luar, ada people's perspective kan. So macam kalau apa-apa isteri dia dominan sangat ni, kan, isteri dia ni dominan sangat tu, suami dia macam follow aje. Alright, so bila ada benda macam tu, this is where internal conflict tu akan jadi. And sometimes benda ni it's dia akan jadi macam dia unsaid tau. Dia tak spoken in the house. Dia akan jadi benda yang macam like cancerous, you know. Dia macam small, kecil, nanti lama dia along the years tiba-tiba meletup. Itu yang nanti ujung-ujung tu cakap, takkan ini pun saya nak kena tu. Saya dah buat macam-macam dah. Saya dah tu dah, saya dah ni dah. This is where the blaming game happen lah. I like the point bila Iman mention about salah satu yang apa tu, one of the problem, betul macam Ayie share tadi adalah apa ni, because of bukan kita tak generalize kan, tapi because of being attacked and then kita defense in a way kan. Tapi pada masa sama Iman adds on juga adalah gap of power kan. Maksudnya sometimes kita dah tak menggunakan you, bang jomlah kita buat ni, so dia macam, but still husband rasa macam like, kenapa bukan you je yang buat, anyway like there was sometimes like kita kena take count juga adalah pasal power tu kan. Maksudnya the power distance tu lah, anyway. And then dekat situ juga antara sometimes benda yang dalam komunikasi ni, sometimes satu adalah power, yang kedua adalah power pun adalah dia akan berkait dengan cultural juga, budaya kita kan, anyway. Mungkin Iman boleh kongsikan sikit ataupun share like the apa tu perbezaan budaya. Sometimes contohlah mungkin cara orang Melaka mungkin ada difference, mungkin cara orang Pantai Timur ada difference kan, mungkin orang Pantai Barat ada difference and so on. Adakah actually the broken part tu is because of budaya ke ataupun macam mana? Mungkin Iman boleh. Bila saya cakap tentang power gap tu, tak adalah maksudnya bila saya cakap perempuan tu homemaker, semua kerja rumah semua perempuan kena buat, lelaki duduk aje lah, keluar cari duit je. I think living in 2023, it requires husband and wife dua-dua kerja. Betul tak? Untuk survive kan? So bila requires husband and wife untuk dua-dua kerja, kerja rumah dalam tu pun is something yang has to be discussed together lah. Alright? So cultural difference kan? So macam kalau kita tengok macam cultural difference, I cannot say much about other cultures lah. Tapi kalau kita look into Asian punya culture sendiri kan, Asian punya culture ni kalau kita tahu, tengok macam zaman-zaman kita, right? Our parents kan, banyaknya lelaki, ayah-ayah kan, ayah-ayah husband tu yang ada full power in the house kan. If I say A, if I say B, B. Betul tak? If I say A, kalau kita tengok contohnya time hari raya ke kan, yang selalunya dekat rumah, dekat dapur tu memang banyak perempuan lah. Betul tak? Kan? Lelaki banyaknya macam yang akan keluar. Okay, yang akan keluar ke, yang akan settlekan benda, contohnya bakar lemang kat luar. Kan? Macam ambil lemang bakar, tukar-tukar. Benda yang, very physical. Betul, very physical, benda-benda macam tu kan. Tapi when it comes to the later generation ni, benda tu pun sometimes even kalau saya kan kat balik kampung, benda bakar lemang tu kadang-kadang saya dengan adik saya perempuan saya dengan adik saya akan buat juga kadang-kadang benda-benda macam tu, because benda tu it's not something macam benda ni lelaki je ataupun perempuan saja. But bila when it comes to the current generation ni, dia dah tak ada power as in duit tu sumbernya daripada husband saja, bukan. Tapi it's more of like how ketua keluarga punya role adalah how do you direct your family tu. Alright, how do you want the family punya culture, how do you want your parenting punya culture, you know, these are the things yang sometimes women need
more guidance in terms of that, kan? So macam this is very very important. The later generation ni, it's no longer siapa buat kerja rumah, siapa tak buat kerja rumah, tapi how you want to guide the family tu into this current generation that's full of challenges ni, kan? Banyak challenges in terms of economy. How do you want to work together? Sebab kalau dulu lelaki dia keluar rumah tak fikir dah pasal rumah, kan? Keluar rumah tak payah fikir. Tapi sekarang lelaki bila keluar rumah, perempuan pun keluar rumah. So kat rumah tu bila balik dia kerja, dia kena fikir pasal rumah. And it's two parties punya work, right? In marriage, bila seorang je kerja, it doesn't work anymore. I mean, like, you know, if one only put effort, right, it's both parties. I think that's my opinion lah. Kalau macam in terms of cultural tu, I'm not really sure. Sebab kita tak tahu kan macam mana. Mungkin Pantai Timur berbeza sikit lah kot. Ni orang Pantai Timur ni kan. Tapi saya orang Selangor. That's how it is lah. Selangor, Johor kan, saya rasa benda-benda macam tu. Dia dah lebih open sikit. Itu pun antara persoalan juga. So whenever we talk about the common culture, ataupun dalam macam Iman cakap tadi, dalam Asian culture especially, di mana lelaki memegang orang kata dominant role, keputusan utama dalam family and so on pun, biasanya kita akan rujuk kepada ayah dulu and so on. And then bila kita bila getting modern and so on, kita try untuk reach kepada moderate punya level in a way. But mungkin Ayie boleh comment in term of that. Is it actually kalau adanya dominant dalam rumah menyebabkan benda ni lebih terkawal instead of kita terlalu lenient, ataupun actually betul kita need to go to moderate? Mungkin Ayie boleh comment. Banyak dia. Soalan Nasrun ni apa? Banyak benda berkait ni. Banyak benda berkait lah sebenarnya. Macam Iman bagi tahu tadi kan, culture sendiri ni dia mempengaruhi lah sebenarnya dalam sesebuah family tu. Kalau dalam Pantai Timur sekali kan, dekat Pantai Timur mungkin culture dia lain dekat ni. Tapi kalau dulu-dulu lah, dulu macam lelaki ni lebih kepada pembuat keputusan. Pembuat keputusan kan, lebih pada apa-apa rujuk ayah apa semua kan. Dan ayah buat keputusan, dan semua kena ikut macam tu kan. Tapi kena ingat bahawa culture ini diwarisi. Culture ini diwarisi. Sesebuah culture dalam satu family itu diwarisi kepada generasi-generasi seterusnya. Macam tu. So that sebab tu pentingnya macam it goes back to the point yang awal-awal tadi yang kita bagi tahu expectation tu sendiri. It goes back to that. Sebab apa? Sebab okay, bila kita ada dalam satu family, kita ada value dan culture kita tersendiri. So bila kahwinnya dua culture yang berbeza, secara automatik situ kena faham culture kat situ. So that dia akan jadi berbeza dah lah. Satu generasi culture dia macam ni, and then when it comes to another generation, dah bertukar dah. Disebabnya penggabungan dua culture kat situ kan. So bila bergabung je dua culture, dia jadi culture baru lah. Culture baru diwarisi oleh the next generation. So culture tu sendiri diwarisi oleh apa generation lah. Maksudnya dari satu generasi ke satu generasi. Dan dia sangat memberi kesan lah kepada macam mana individu tu memahami tanggungjawab sebagai satu pasangan. Contohnya macam culture dalam family kalau ayah ni dia jenis yang semua benda kena prepare untuk dia. Contohnya wife kena prepare makanan untuk dia. Macam tu, ada culture yang jenis macam tu kan. So that anak lelaki akan faham bahawa nanti aku kahwin, aku nak cari macam mak aku. Orang yang boleh sediakan aku makanan. So that yang tu ada dalam fikiran anak lelaki kan. Anak perempuan pula, aku nak jadi macam mak aku, boleh serve husband, something like that. Tapi kahwin pula dengan culture yang berbeza. Contohnya culture yang berbeza yang kadang ayah yang masak, ayah yang sediakan, semua macam tu. So that bila bergabung je dua culture ni, dia berlakunya satu adjustment kat sini lah. Perlunya adjustment yang melibatkan satu expectation yang berbeza. Yang ni lah yang sebenarnya perlu dibincangkan kalau nak kahwin lah. Kalau nak kahwin, yang ni yang perlu dibincangkan.
sebabnya culture berbeza tu memang memberi banyak konflik. Not just that, banyak sebenarnya culture mempengaruhi individu tu. Contohnya macam ada satu culture yang emotionally express. Contohnya macam allow to express their emotion in the family kan. I rasa sedih, I boleh nak express rasa sedih. Tapi dalam family lain ada juga yang jenis you don't allow untuk express you punya emotions. So that tu dah dua berbeza yang besar tu lah. Bila yang dia express, yang dia tak express lah, dah bergaduh dah kat situ. You shouldn't express this emotion. You should keep it to yourself and then resolve sendirilah. Macam tu. Tu pun dua benda yang berbeza dah. So that bila banyak yang berlaku perbezaan culture, communication tu juga akan mempengaruhi dan dia akan jadi bermasalah lah juga kat situ. So situ perlunya faham juga culture sesebuah family tu untuk kita lebih baiklah dari sudut into communication tu sendirilah. Macam tu. Sebab banyak I ada banyak klien yang jenis dua culture yang berbeza ni, bila dia kahwin and then after 6 months kahwin dah ada masalah dari sudut memahami culture. Keep asking kenapa dia macam ni, kenapa dia macam ni, kenapa dia macam ni. Macam tu lah. Betul, sebab culture ni sometimes bukan sekadar antara husband and wife, tapi dia akan lagi besar bila dah masuk dalam keluarga pula. Kan memahami keluarga ipar ni macam like contoh utara berkahwin dengan batas timur, dia macam tapi betul, sebab tu dalam berkomunikasi ni, when we talk about communication, dia bukan sekadar untuk kita bercakap saja, tapi like pemahaman di sebaliknya. Macam satu antara topik yang dia akan jadi besar juga adalah satu expectation. Yang kedua adalah adjustment after kahwin tu, especially bila adjustment pun banyak juga yang kita perlu tengok juga, termasuk adalah cultural difference, kan, perbezaan cultural. Itu pun antara benda yang kita kena tengok jugalah anyway. So komunikasi ni bukan sekadar untuk kita just bercakap saja, tapi sometimes there was something a lot untuk kita tengok ke belakang lah anyway. Kat sini ada satu soalan yang mungkin related juga. So salah seorang daripada penonton dia tanya, macam mana nak approach the problem kalau partner tu refuse untuk discuss, dan macam withdraw. Dia macam withdraw bila anytime ada conflicts. Then even though kita dah try untuk nak talk very respectfully, calmly and so on kan, then kita try untuk give a safe space. Kita dah cakap okay tak apa, kita tak nak gaduh-gaduh, no passive aggressive hostile dialogue and so on, tapi still partner tu tak nak sit down and talk. Anyway, mungkin Ayam mungkin boleh komen. Boleh, yang ni pun besar. Bagus soalan ni. Bagus. Bagus, apa bertanya ni? Bagus soalan ni. Saya nak baca nama dia tapi saya tak tahu macam mana nak baca. Dia Korean punya name. Okay, bagus soalan ni. Okay, yang pertama, bila kita nak start bercakap and then the partner sentiasa withdraw. Kan? Withdraw, tak nak bercakap. Yang ni kita panggil dia sebagai silent treatment yang pertama. Dan dalam silent treatment ni dia ada istilah yang kita panggil sebagai stonewalling. Stonewalling. So stonewalling ni maksudnya, biasanya stonewalling berlaku disebabkan oleh emotional suppression yang banyak. Emotional suppression yang banyak sebabnya dah konflik dan dia rasa sentiasa di-attack. Yang tu menyebabkan individu tersebut better not to talk. Tapi kena ingat bahawa this kind of silent treatment ni bahaya sebabnya you have a tendency to avoid your spouse, dan yang kedua adalah you have a tendency to avoid discussing any issues in the relationship. Yang tu kesan dia kalau berlakunya stonewalling and silent treatment yang negatif. Sebab silent treatment ni can be positive dan can be negative. Kalau yang ni kita kategorikan dia sebagai satu negative silent treatment yang kita panggil stonewalling. Yang stonewalling ni dia jadi macam disebabkan oleh banyak sangat dah konflik, dia jadi macam better not to talk.
Bila better not to talk, kesan dia adalah you avoid lah. You avoid from conflict tu sendiri. Sebab apa avoid? Sebabnya kalau aku cakap pun tak ada guna. Macam tu yang ada dalam kepala tu. Konsep dia jadi kalau aku cakap pun bukan nak dengar pun. Macam tu. And then yang tu yang pertama. Yang kedua adalah bila berlakunya stonewalling ni secara automatik dia berkait dengan defensiveness juga. So defensiveness ni berlaku boleh disebabkan oleh cara startup communication tu. Mungkin dah ada, bila you nak start terus dia nampak sign of blaming. Terus dia akan jadi stonewalling dan tak nak bercakap terus. So that memang gentle startup of communication memang perlu. Macam mana nak ada satu gentle startup bila kita nak berkomunikasi dengan menggunakan I statement. I statement maksudnya kita bukan menyatakan bila nak kemukakan satu isu, kita bagi tahu tentang diri kita, apa yang kita rasa. I feel this way. Bukan kita menyalahkan dia, tapi kita bagi tahu pihak kita je. Kita bagi tahu apa yang kita rasa, macam tu je. So without involving the partners punya behaviour apa semua lah. Kalau tak, dia akan jadi dia akan rasa attack dan stonewalling happen, and then that's not gonna work lah. Communication is not gonna happen kalau berlakunya stonewalling. So that stonewalling ni kalau boleh avoid lah daripada berlaku lah dalam sesebuah relationship tu sendiri. Sebab dia memang akan berlakunya masking, avoidance. Masking ni pula the partner tu tak nak bagi tahu perkara yang sebetulnya. Tak nak bagi tahu perkara yang benar. Sebab apa? Kalau aku bagi tahu, you terasa, and then bila you terasa, you pula tak nak cakap dengan aku. Macam tu. Ini result of the banyaknya emotional suppression ataupun banyak komunikasi yang tak jelas dalam satu family, dan sentiasa come out dengan bila discuss dia akan jadi negative. Discuss and negative. So bila berlaku banyak experience macam ni, berlakulah stonewalling tu. So bila berlaku stonewalling, memang susah adalah kita nak start balik communication yang healthy dan happy punya communication ni. Macam tu lah. Tambah, lepas tu nak tanyalah Ayie kan. Contohnya when it comes to issues like this kan, I think it's very important untuk husband ataupun I think kalau yang bertanya ni perempuan kan, the wife, untuk understand when it comes to resolving a conflict, only one party that's willing to do it, it doesn't work. Kan? Betul tak? Macam kalau you yang sahaja macam okay, come let's sit, we have to discuss. So macam apa ni Ayie cakap tadi kan, kita dah try untuk be very open. Dah try to, I feel this way, I rasa macam I'm very alone, things like that. Kita boleh cakap in terms of us without involving that person kan. So macam bila macam tu, bila your partner are not willing to do anything about it, that can come out very frustrating. Kan frustrating, kita rasa macam kita seorang je yang berjuang untuk the relationship kan, and that can be very lonely. Dia boleh jadi macam a very lonely fight lah kan. Kita rasa macam kita seorang je fight for this relationship tu, sebab kita rasa macam kita seorang je nak communicate, orang tu tak nak kan. So macam kalau saya nak tak apa ke Encik Nasrun, saya nak tanya Ayie. Silakan. Boleh macam kita perlu menggunakan peluang peluang yang ada, susah betul lah. So macam saya nak tanya sebab kalau saya selalu fikir ataupun I've always believe macam marriage ni it's always 50-50. Macam you kalau you letak 200-300% ke, it will always end up to 50% in the marriage, and then your husband pun sama. So sebab tu macam whatever is, you have to work together lah untuk the marriage to be 100% kan. And then when it comes to this, do you think marital therapy is the only solution to it ke, atau macam mana? Couple therapy ke marital punya counselling? Marriage counselling helpful lah. Memang helpful untuk orang yang ada masalah ni. Tapi kena ingat satu benda, walaupun you count marriage counselling, tapi kalau mindset you datang marriage counselling tu, you set nak apa yang aku nak ni mesti dapat dalam marriage counselling, tak salah. Sebabnya
bila datang marriage counselling ni, kita fokus kepada isu, kita tak fokus pada diri. Okay, dia kalau kita nak discuss suatu isu tu, kita akan menekan kepada conflict resolution skills. Conflict resolution skills tak melibatkan character of individu. Sebab kalau you pointing out character memang tak akan resolve the issues. Memang tak akan resolve the issues sebab karakter ni bukan senang nak ubah. If you expect your partner to berubah dari sudut karakter, yang tu ambil masa. So that you tak boleh nak conflict resolution, kita fokus pada satu isu sahaja, and it should be specific. Dan whenever you discuss specific issues, PAS tak boleh bawa. Sebab kebanyakan pasangan dia, bila kita nak oh ya, I tengok you selalu buat macam tu sebelum-sebelum ni, bila bring out all the past, the issue yang ni dia tak akan resolve secara automatic. Yang tu yang kena jaga, sebab bringing the past is not gonna help you to resolve the issues. Sebab dalam marriage konsep dia adalah past berlaku, dia tidak predict masa depan. Yang tu dalam marriage, apa-apa yang berlaku di masa lepas, dia tidak memberi satu prediksi lah terhadap masa depan. Contoh, husband buat mistake, I pesan you tak buang sampah, sebagai contoh kan. Sebelum ni banyak kali dah I pesan you tak buang sampah. Dia tak memberi satu prediksi bahawa next time tak payahlah pesan. Kalau pesan pun tak buang sampah juga. Ayat tu tak boleh guna konsep ni. Sebab apa? Sebabnya konsep dalam marriage adalah past tak boleh bawa masa sekarang. Sebab dia tak akan bila you bawa masalah, mindset you akan frustrated dengan your own expectation. Sebabnya you dah buat satu prediksi berdasarkan masa lepas. Sedangkan dalam marriage ni, untuk progress, kita melihat kepada now, sekarang, apa yang you lalui sekarang. Macam tu. Jelas tak? Ada tak? Macam tu lah. Tapi dia satu kupasan yang menarik lah anyway. Tapi something yang kalau saya boleh add on pun, sometimes dia betul, dia dalam untuk keep moving adalah macam Ayie cakap tadi, Syahrini cakap tadi, adalah kita need to focus on now, then untuk keep moving lah anyway. Tapi again, benda yang antara kita kena tengok juga adalah the suppress of emotions. Maksudnya I tak puas hati ni dah lama kan. Maksudnya the emotion that I repress ni dah lama. So macam like suddenly takkan kita nak hilang macam tu je kan anyway. So benda tu yang sometimes kita akan terbawa-bawa jugalah anyway. So something yang untuk kita nak moderatekan juga. There was sometimes yang macam it's okay to have orang tengah juga kan anyway. So that's why we can try untuk go kepada marital therapy and so on. Dan pada masa sama, saya pun suka juga dengan point Iman. Dalam marital ni adalah two side fight. Maksudnya dua-dua tu adalah have willingness to save the marriage. So kalau ada communication breakdown and so on pun, then we can try to work together. Tapi kalau salah seorang pun dah decide untuk ni, macam dah tak nak work and so on, that's akan start lah anyway. So this is like where kita kena tengok jugalah sebagai conclude pun adalah, kalau kepada soalan ni, it's very important for for that partner untuk read the room jugalah anyway. So sometimes untuk kita nak tengok kesediaan ni kita boleh bercakap ke tak and so on lah anyway. Okay, so I think kita dah sampai ke penghujung anyway. So thank you so much untuk Ayie dan Iman anyway, dan perkongsian yang sangat menarik anyway. And then sebenarnya macam kita cakap tadi, dalam komunikasi ni, dia bukan sekadar bercakap lah. Sebenarnya banyak benda untuk kita nak tengok, expectation, cultural bias, readiness, emotional state and so on lah anyway. Just untuk promote lah anyway. So incoming this December, Payung Redup menganjurkan satu webinar sebelum lafaz diikat, adalah webinar untuk satu preparation
untuk for those yang akan masuk ke alam perkahwinan, dan for those yang mungkin baru masuk alam perkahwinan dan ingin mengenali antara satu sama lain dengan lebih mendalam lah. Anyway, yang kita akan kupas dari sudut psychological view. Anyway, okay. So mungkin Iman boleh nak tambah juga pasal sumbangan. Okay, so next week kita akan come back Umbrella Talk with another topic 24 hari bulan 11 2023 dengan topik dia je yang betul. We will talk about tolerancy, macam mana kita nak tolerate your partner. So today we talk about communication. Kan, communication dia ada relate with expectation. So expectation, bila kita dah expect apa macam tu, so kita kena break it down with communication. So and then after with communication, macam mana kita nak buat communicate kan. Kadang-kadang macam bila kita dah communicate, aku je lah yang betul kan, you je yang salah, I je yang betul kan. Dan kita tahu perempuan selalu betul. Betul tak? Betul tak? Setuju? Okay, gelak je, tak apa. Alright. Okay, so and then next week at same time, hari Jumaat pukul 9 malam, Umbrella Talk. Dia je yang betul. Lepas tu, okay, so with the genocide that's happening in Palestine, sekarang dah hari yang kerasnya dah 40 hari dah continuous every day. So for anyone who wants to donate, go to khom.org.my, khom.org.my untuk klik donate kalau nak donate kepada Palestin ataupun Syria lah dekat situ. Alright, and today kita dibantu oleh so macam setiap kali live Payung Redup, kita dibantu oleh Audi Nabil. Dia ada buat dia punya podcast PsychCast with Audi Nabil. So anyone who wants to listen boleh follow, like, share di podcast di mana di Spotify, YouTube dan juga Instagram Audi Nabil. So macam if you guys want to, for anyone who wants to know more about psychology, so boleh psikologi different bidang ke apa, boleh go through that lah. Audi nak tunjuk muka? Okay, Audi malu sikit lah. Okay, so nanti kalau nak tengok muka orangnya, boleh follow lah Audi Nabil. Right, okay, so I think that will be all for us today. So Tuja, thank you so much. Thank you so much Ayie dengan Nasrun for coming here today. So I'll see you when I see you guys. Thank you. Jangan cakap kami tak payung. Bye bye.